Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman waj'alna minas salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Nuhayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semuanya para jamaah yang dirahmati Allah, apa kabar? Jangan marah. Cuma ada something aja nih. Ini masa dan time untuk mengamalkan hadis Rasulullah. Ya Rasulullah, ausini hatta yuqarribuni minal jannah wa yuba'idni minan nar. Jadi seorang sahabat bertanya, Rasulullah, apakah nasihat Anda ya Rasulullah supaya saya dekat dengan syurga dan jauh daripada neraka? Nabi kata, la taghdab, la taghdab, la taghdab, jangan marah, apalagi sama ustaz ya, walakal jannah insyaallah. Kita maaf sangat-sangat Nabi Ibu. Allah Akbar. Manusia ya, sebab kita tak boleh nak elakkan benda tu. Insyaallah untuk ke depan nanti minta tolong juga pihak AJK untuk ingatkan saya juga, sebab kadang-kadang jadual tu dia macam saya rasa macam minggu pertama rupanya minggu kedua macam tu. Baik, ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, hari ini kita masih lagi meneruskan tentang adab as-salah. Itu adab-adab dan juga tuntutan-tuntutan yang perlu dilakukan oleh orang yang salat. So pada hari ini kita akan teruskan sedikit lagi mengenai maratib an-nas fis salah. Bahawa ada 5 kategori manusia yang menunaikan salat. Maknanya, ibu ayah anda dirahmati Allah, orang yang solat ni tak sama rupanya marka dia, tak sama darjat dia, bahkan tak sama kategori dia. Jadi, apakah 5 kategori orang yang solat tersebut? Sedikit kita murajaah. Pada pertemuan sebelumnya kita sudah jelaskan mengenai apa ibu-ibu? Al-khusyuk. Jadi sudah kita jelaskan tajuk mengenai khusyuk, apa makna khusyuk, dan apakah hukum khusyuk, berapakah jenis khusyuk, dan bagaimanakah cara kita supaya menjadi khusyuk. Ingat semuanya, ibu yang dirahmati Allah. Exam hari ini boleh? Boleh, insyaAllah kami siap dah Ustaz. Baik, ibu-ibu yang dirahmati Allah, adapun tajuk yang hari ini iaitu kategori orang yang salat. Ini saya nakalkan daripada kitab Al-Wabil As-Sayyib Minal Kalim At-Tayyib yang ditulis oleh Al-Imam Ibnu Al-Qayyim Al-Jawziyah. Jadi 5 kategori orang yang salat ni, ibu-ibu dirahmati Allah sekalian, untuk menjadi perhatian penting bagi kita semua umat Islam pada saat menunaikan salat. Jadi ibadah salat bukan hanya sekadar menurut kita dah saya yang penting dah salat. Sebab 5 kategori solat ni, ada orang yang solat tapi kena azab. Ada orang yang solat tetapi kena hisab. So, 5 kategori orang yang solat ni, ibu-ibu yang dirahmati Allah. Yang pertama sekali adalah orang yang solat mu'aqab. Dia diazab dan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal'iyadzu billah min dzalik. Yang kedua, sebentar lagi saya akan ulas, muhasab. Itu kategori orang yang solat, tapi solat dia tak lepas lagi.
dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Makna dihisab, ibu-ibu yang dirahmati Allah, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, ittila', Allah tunjukkan semua salat tu yang pernah kita lakukan seumur hidup, itu maksud hisab. Kemudian apabila dah Allah tunjukkan, maka dengan rahmat dan juga kasih sayang Allah, kalau Allah mendapati, maksudnya Allah memang sudah tahu dah segala sesuatunya. Kalau pada saat itu Allah tanya satu sahaja mengenai solat dia, tak selamat. Sebab kata Rasulullah, man husiba uddiba. Siapa yang kena hisab, tak kira dia hisab ibadah dia ke, atau amalan salat dia ke, nikmat ke, maka manusia itu tak selamat daripada azab Allah. Maknanya dihisab di sini kalau disoal satu persatu. Proses hisab ini ibu untuk hari kiamat ini mengenai perkara beriman dengan hari kiamat yang anda sudah belajar. Nanti pasti kita akan melalui satu proses selepas di padang mahsyar, berkumpul di padang mahsyar, akan menuju kepada proses hisab. Hisab ni dua. Yang pertama sekali ditunjukkan dulu semua amalan kita. Baru proses yang kedua disoal satu persatu. Yang ni belum tentu semua. Jadi yang disoal, ibu yang dirahmati Allah, tiga perkara yang paling utama. Yang pertama disoal tentang hak-hak Allah. Dan tentunya kalau Allah bertanya, yang pertama sekali mengenai hak-hak Allah adalah solat. Mintalah kepada Allah daripada hari ini sampai kita mati, ya Allah, janganlah soal setiap perkara yang engkau hisab nanti, ya Allah. Jadi hisab ditunjukkan. Apabila Allah tunjukkan hak-haknya, termasuk salat, puasa, ini masuk hak-hak Allah. Menyembah Allah dan tidak mensekutukan Allah, itu masuk hak-hak Allah. Jadi yang pertama sekali kalau salat tadi, lepas salat ni lega, insya-Allah yang lain mudah. Tapi salat di mana ibu-ibu? Bermula saya dan ibu-ibu baligh, mukallaf. Umur 15 tahun kita katakan minimum sampai mati. Jaga betul-betul benda ni. Jadi kalau Allah tunjukkan saja dan Allah tidak hisab, selamat. Ini yang pertama. Hisab yang kedua mengenai hak-hak manusia. Terutamanya mengenai ad-dam, mengenai darah. Pernah tak kita manusia itu membunuh orang lain, menzalimi, melukai orang lain, atau penyebab orang lain membunuh orang lain, provokasi contohnya, yang ini nanti akan dihisab. Yang kedua, mengenai hak-hak manusia. Dan yang ketiga, hisab nanti mengenai nikmat Allah. Apakah nikmat Allah yang pertama sekali akan dihisab, yang akan ditunjukkan dulu, itu maksudnya. Ada banyak nikmat Allah, ibu yang dirahmati Allah. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batinah. Nikmat Allah ada yang zahir, ada yang batin. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika anda nak menghitung nikmat Allah tak akan mampu. Tapi seluruh nikmat yang Allah telah beri kepada hamba, yang nombor satu sekali akan dihisab oleh Allah, alam nusihha laka jasadak. Bukankah dulu di dunia aku telah beri engkau kesehatan? Nikmat sehat nombor satu akan disoal oleh Allah. Bukan disoal hanya ditunjukkan sahaja. Bukan soalannya kamu sehat atau sakit sahaja. Ibu dan saya atau tuan-tuan yang dirahmati Allah, sepanjang kita sehat di dalam ataupun di dalam kehidupan dunia ni, adakah sehat ini kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah atau bukan mendekatkan diri kepada Allah? Ingat, saya dan anda semua, kita semua ibu, diciptakan oleh Allah untuk ibadah,
untuk beribadah, untuk menyembah, untuk mendekatkan diri, untuk tunduk dan menghinakan diri kepada Allah, mentaati seluruh perintah Allah, menjauhi seluruh larangan Allah. Ini hikmah dan asas utama kenapa kita diciptakan. Bukan lil ibad. Saya dan anda semua bukan diciptakan Allah untuk manusia, untuk makhluk. Jadi salah besar kalau seorang ayah dan ibu ditanya apa yang anda inginkan, apa yang anda harapkan di dunia ini. Ketika anda diberi oleh Allah nyawa dan sehat, saya tak banyak, saya nak anak saya sehat, saya nak keluarga saya sejahtera, saya nak anak saya selamat dunia, dapat kerja, ada rumah, ada kereta, semualah. Ini tujuan hidup, Masya Allah. Bermakna jawaban anda hidup untuk ibadah atau untuk ibad? Untuk beribadah kepada Allah atau untuk hamba Allah? Ini jawaban untuk hamba Allah, ibu. Saya tidak katakan salah perkara itu. Tapi ini dah salah besar dah. Tujuan utama, matlamat utama kita hidup untuk menyembah Allah, tu yang Allah akan tanya nanti. Maknanya sehat yang Allah bagi, tak kira ibu gunakan untuk apapun, yang pasti setiap sehat tu anda gunakan untuk beribadah tak kepada Allah. Kalau ada anak keluarga, adakah semua ini menyebabkan anda semakin dekat kepada Allah atau semakin jauh? Itu maksud dia. Jadi ibu bunda rahmati Allah, golongan orang yang pertama tadi adalah golongan orang yang salat tetapi diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua muhasab, golongan yang dihisab. Saya ulang, dihisab, ditunjukkan. Jadi berharap, meminta kepada Allah supaya jangan disoal satu persatu ketika Allah tunjukkan semua ni. Dan yang ketiga, ada orang yang salat mukaffar anhu. Salat itu sebagai penghapus dosa dia. Dan yang keempat, muthabun. Kategori orang yang salat tetapi mendapat pahala dan balasan di sisi Allah. Dan yang kelima, muqarrab mir rabbih. Orang yang salat tetapi darjat dia, kategori dia adalah golongan yang mendekatkan diri kepada Allah. Ini kita bicara dalam perspektif ilmu tasawuf. Jadi ibu ayah anda dirahmati Allah sekalian, 5 kategori ini. Nampak? Kalau tak tahu kita atau kita tak ambil tahu dalam ni, Masya Allah, na'udzubillah, jangan sampai golongan yang pertama tadi. Siapakah golongan orang yang salat tetapi dia diazab? Orang yang salat tetapi diazab adalah orang yang martabatu adh-dhalim li nafsih al-mufarrid. Mereka yang dikategorikan zalim terhadap diri sendiri. Ibu yang dirahmati Allah, zalim di dalam syariat Islam ada 3. Yang pertama, zalim kepada hak-hak Allah. Apakah zalim kepada hak-hak Allah? Ibu ayah yang dirahmati Allah, perbuatan syirik. Allah mengatakan dalam surah Luqman, innasyirka ladzulmun azim. Ini syirik, perbuatan zalim. Maknanya kategori zalim ini kalau mati melakukan dosa syirik takkan mendapat ampunan daripada Allah. So kategori zalim kepada Allah tapi tidak mendapat pengampunan daripada Allah. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Yang kedua, ini penting ya, ingat sampai mati bab zalim ni. Jangan kata cerita zalim, kita zalim ke hak orang saja. Itu satu daripada 3 kategori zalim. Selama ini kita lupa yang kita anggap zalim tu hanya bab hubungan kepada sesama makhluk. Rupa-rupanya wala'iyyazubillah min dzalik, sampai mati dia tak sedar dia banyak melakukan perbuatan syirik dan riak. Tak selamat sampai bila-bila pun. Ibu yang dirahmati Allah, jaga dosa syirik ni. Saya pernah sampaikan dulu salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Masih ingat? Ingat Ustaz. Tapi Ustaz jangan cari pasal kat kami. Ustaz ada salah kat kami. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka. Teruskan. 5, la
ternganga sahaja. 5, la a'lam. Amalkan ibu. Ini satu benda yang boleh mencelakakan, membinasakan dunia akhirat kita ni. Sebab Nabi kata, ala adulluka ala amalin idza amiltahu adhhaba anka sigharus syirki wa kibaru. Rasulullah bagi tahu ini wahyu Allah, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kalau kamu semua nak selamat, kata Rasulullah, daripada perbuatan syirik yang besar, syirik kecil, syirik yang nampak, syirik yang tak nampak, syirik melalui ideologi, syirik melalui ucapan dan perbuatan, maka baca doa ni setiap waktu, kata Rasulullah. Maka semampu ibu berdoa, terutamanya pada waktu sujud, saya pernah sampaikan. Allahumma inni a'udzubika an usyrika bika. Ya Allah, hamba berlindung kepadamu daripada melakukan perbuatan syirik. Dan hamba sedar, ya Allah, wa ana a'lam. Maknanya kita tahu riak itu syirik. Tapi kenapa kita tak boleh jauhkan diri kita daripada riak ni? Itu yang kita minta perlindungan kepada Allah. Tak mampu, kalau Allah tak bagi rahmat, taufik, pertolongan, takkan ada siapa yang mampu menjauhi larangan Allah. Dan saya ulang, la haula wa la quwwata illa billah. La ta'atan atau la quwwatan fi ta'atillah. Tak ada satu pun kekuatan yang mampu dimiliki oleh seorang hamba untuk mentaati Allah, kecuali kekuatan manusia dapat mentaati Allah itu karena pertolongan Allah. Wala quwwatan an ma'siyatillah. Tak ada satu pun kekuatan manusia untuk mampu menjauhkan diri dia, mengelak daripada perbuatan maksiat. Apa makna maksiat? Meninggalkan perintah Allah yang wajib, melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah, iaitu perkara yang dilarang oleh Allah yang hukumnya haram. Ini maksiat. Nampak ataupun yang tak nampak. Jadi tak ada seorang pun, seorang hamba pun di atas muka bumi ini yang mampu menjauhkan diri dia, mengelak daripada melakukan perkara yang dilarang oleh Allah, kecuali perkara itu daripada pertolongan Allah. Allah yang tolong, Allah yang lindungi. Jadi salah satu cara untuk kita mendapat perlindungan Allah agar tidak melakukan yang Allah larang tadi, riak tadi, atau syirik-syirik yang lebih dahsyat lagi, bacalah doa ni setiap Anda solat ketika sujud atau pada waktu di mana-mana saja. Ingat doa, Allah berjanji, ud'uni astajib lakum. Ada 4 janji Allah. Kalau Anda lakukan, confirm Allah bagi. Sama ada cepat ataupun lambat. Anda sedar ataupun tidak. Yang pertama doa, ud'uni astajib lakum. Allah kata, berdoalah kepada aku, pasti ku makbulkan. Yang kedua, janji Allah, la in syakartum la azidannakum. Banyak-banyak bersyukur kepada Allah. Karena jika Anda bersyukur, Allah berjanji akan tambah nikmat tu. Jadi kenapa pada hari ini ramai orang yang diberi nikmat sehat oleh Allah tapi malas nak beribadah, malas nak mengaji? Saya mohon maaf, rupa-rupanya salah satu penyebabnya dia tidak mensyukuri nikmat sehat tu. Tu yang Allah tarik keberkatan tu. Kenapa ibu ayah anda dirahmati Allah waktu sehat anda, walaupun anda rasa sakit, ada mungkin sedikit sebanyaknya rasa kurang selesa, tetap anda menuntut ilmu, tetap anda menunaikan ibadah, baca Quran. Rupanya anda selama hari ini mensyukuri nikmat Allah. Itu yang Allah tambah. Janji Allah mustahil. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah takkan sekali-kali mungkir janji ibu dan ayah anda dirahmati Allah. Yang ketiga, fadhkuruni adhkurkum. Allah berjanji siapa yang mengingat Allah senantiasa, pasti Allah dekat dengan hamba tu. Makna dekat di sini bukan jarak, tetapi dekat di sini adalah rahmat dan pertolongan Allah. Kalau tak nak dihasut, disesatkan oleh syaitan, banyak-banyak berzikir. Karena orang berzikir, orang yang senantiasa dekat dengan rahmat Allah, syaitan takut. Mana ada sesiapa yang boleh menghalangi ataupun menyebabkan manusia itu binasa kalau sudah dekat dengan rahmat Allah. Dan tak ada satu manusia pun yang boleh halang rahmat Allah.
Itu kenapa janji iblis ketika dihalau oleh Allah daripada syurga dalam surah Al-A'raf, pada saat Allah memerintahkan dia untuk sujud kepada Adam, qala ma mana'aka alla tasjud idh amartuka, qal ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Sampailah pada ayat yang ke-17, dia bersumpah dan berjanji, thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Ini janji iblis kepada Allah untuk membinasakan semua anak Adam. Dengan cara apa? Dia rusak kita daripada hadapan, dari belakang, kanan dan kiri. Tapi isu rahmat tadi apa? Kenapa dia tak sebut daripada atas? Karena dari atas inilah turunnya rahmat Allah. Takkan mungkin dia boleh halang. Jadi fazkuruni, banyak-banyak berzikir kepada Allah. Dan yang keempat, janji Allah, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah berjanji takkan azab mana-mana hamba dia yang senantiasa bertaubat dan beristighfar kepada Allah. Ini peluang masih luas Allah bagi kepada kita, ibu ayahanda. Karena pintu taubat ini takkan lagi diterima oleh Allah kalau dah sampai dua masa ni. Malam yugharghir, malam tatla' asy-syamsu min maghribiha. Dua tempat ni, dua waktu ni. Kalau dah sampai dua waktu ni, bertaubat macam mana pun tak akan diterima dah oleh Allah. Yang pertama, pada saat ruh kita belum sampai di sini, belum nazak. So hari ini, Masya Allah, banyakkan bertaubat. Karena penyesalan utama anak Adam ketika dia meninggal dunia, tuan-tuan dan perempuan, bukan hanya tak dapat menambah amalan soleh, tidak banyak taubat dia. Padahal satu taubat kalau Allah terima, habis semua dosa. Allahu Akbar. Tak perasan bab ni. Mati, betul dia banyak amalan soleh, tapi kurang bertaubat, jarang bertaubat. Dosa-dosa dia itu tak dapat ditampung oleh amalan soleh dia. Ingat, jaminan saya dan anda semua bersih daripada dosa melalui ampunan dan terima taubat Allah tu. Karena tak banyak dan tak hebat mana amal ibadah kita, saya mohon maaf. Ampunan Allah. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Yang kedua, jangan sampai matahari terbit daripada barat baru nak bertaubat. Tak ada dah can untuk taubat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat empat tadi apa? Yang pertama, doa. Ini janji Allah ni. Mana janji Allah, pasti Allah akan tunaikan. Tapi jangan anda katakan wajib bagi Allah. Tak ada siapa yang mewajibkan Allah, ini haram. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Allah tak akan mungkir janji. Banyak berdoa ibu-ibu. Apatah lagi kita dizalimi. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma yaf'al adh-dhalimun. Terutamanya orang dizalimi, jangan anda sedih, jangan takut. Mungkin pada hari ini orang yang pernah menzalimi anda nampak hidup biasa, nampak hidup bahagia. Tapi dalam pada yang sama anda tidak tahu bagaimana nanti azab yang sedang menunggu dia. Banyak berdoa kepada Allah. Saya dan anda ketika dizalimi hak anda, mengadu kepada Allah. Iyyaka nasta'in. Iyyaka nasta'in. Yang kedua tadi, banyakkan bersyukur. Yang ketiga, berzikir. Zikir masih ingat ada berapa kategori zikir? Yang paling afdal zikir apa? Ya? La ilaha illallah. Baik, itu kategori zikir, itu ucapan ya dalam yang kita nak sebutkan. Maksud saya, apa yang paling afdal sekali yang kita perlu lakukan untuk supaya komplit zikir tu? Melibatkan apa? Dua. Ya, bagus sekali Bu ya. Hati dan juga lisan. Hati ini sekali dengan akal dan fikiran. Maknanya ketika puan dan tuan-tuan dan perempuan baca la ilaha illallah, hati dan lidah sekali. Baik, yang kedua, kategori zikir yang nombor dua afdal, hati. Baru yang paling minimum, darjat zikir tu dengan lisan.
Jadi yang kita baca subhanallah, la ilaha illallah, ini kategori zikir tapi yang paling minimum. Kalau anda nak maksimum, terutama libatkan hati. Baik. Jadi 4 ini tadi, fazkuruni adzkurkum, kemudian yang keempat apa? Banyaklah beristighfar dan bertaubat. Cuma satu saya nak sampaikan, syarat sah taubat atau rukun taubat ni. Kalau tak wujud ni, tak jadi taubat tu. An-nadam, menyesal, wal i'tiraf, dan mengaku yang kita telah melakukan dosa dan kemaksiatan kepada Allah. Karena tidak semua orang yang berdosa, ibu ayah dan rahmati Allah, tidak semua orang yang melakukan kesalahan dia mengaku. Dan tidak semua orang yang bersalah ini dia menyesal. Maka sebanyak apapun istighfar dia, kalau tak ada pengakuan dan tidak ada penyesalan, so tak diterima taubatnya. Karena taubat melibatkan hati dan akal, fikiran. Istighfar melibatkan lisan anda dan fizikal anda. Sebab tu orang yang bertaubat belum tentu dia beristighfar. Tapi kalau orang beristighfar juga belum tentu bertaubat. Kena dua-dua nih. Orang beristighfar 100 kali sehari, tapi tak ada pun dia menyesal. Tak ada pun dia berazam. Karena taubat, amalan ini melibatkan hati ya. Nabi perintahkan dan wajibkan ya. Bahkan Al-Quran. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Allah ada sebut tak di sini? Wahai orang-orang yang maksiat. Ini yang akan kita bincang dalam tafsir nanti. Ya ayyuhalladzina amanu. Allah seru nih orang yang beriman, telah beriman nih. Maknanya, setinggi apapun imanmu, tubuh, Allah wajibkan bertaubat. Sehebat apapun amalan solehmu. Ini maksud ayat ini. Allah perintahkan senantiasalah bertaubat. Karena tak akan mungkin ada satu anak Adam ni yang tidak melakukan dosa dan maksiat. Taubatan nasuha. Makna taubat, saya pernah sampai kepada kita, ar-ruju' ilallah ba'da bu'di al-abdi anhu azza wa jalla. Taubat ni maksudnya kita kembali dekat kepada Allah setelah kita menjauhinya. Itulah maksud taubat. Sebab tu orang yang bertaubat ni orang yang kembali kepada Allah, dekat. Jadi Nabi juga mengatakan, ya ayuhan nas tubu ilallahi wastaghfiruh. Wahai seluruh manusia, an-nas, alif lam al-jinsiyah, tak kira siapapun dan apapun amalan soleh anda. Kalau anda alif lam an-nas jinsiyah nih, kalau anda manusia, kata Nabi, tubu. Pertama Nabi perintahkan bertaubat kepada Allah. Wajib ya, ini fi'al amar. Tubu. Al-amru yufid alal wujub. Dalam ilmu usul al-fiqh. Dan yang kedua, wastaghfiruh. Ni saya nak sampaikan hadis ini, antara taubat dan istighfar itu tak sama. Nabi suruh bertaubat dan beristighfar. Tak cukup taubat saja tanpa istighfar. Tak cukup istighfar saja tanpa taubat. Kena dua-dua ni. Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yawm mi'at marrah. Demi Allah, kata Rasulullah, aku sendiri pun yang maksum, Rasul maksum, takkan mungkin melakukan, jangankan dosa besar, dosa kecil pun tidak. Pun, kata Rasulullah, sehari dalam satu majlis, aku bertaubat dan beristighfar kepada Allah 100 kali. Satu majlis, bukan satu hari. Berapa majlis Nabi? Kita hari ini, ada tak sekali istighfar kita sebab kita lalai kemarin? Saya terus terang ibu-ibu yang ada rahmati Allah. Kalau kita satu ni saja, kalau kita rujuk, Masya Allah, betapa banyaknya kesalahan kita. Wal asr saja. Coba anda hayati balik surah Al-Asr tu. Wal asr. Kenapa perlu bertaubat ketika saya baca surah Al-Asr? Karena kemarin, waktu lapang saya, waktu sehat saya, waktu
waktu dan nikmat semua yang Allah bagi, kemarin, adakah lebih banyak mendekatkan diri kepada Allah atau tidak? Bukan maksiat saja yang lara, maka anda cek balik. Baru kita terfikir, astagfirullah, semalam 24 jam, kemarin dulu 24 jam, tapi kenapa saya beribadah cuma 1-2 jam ya Allah? 22 jam untuk dunia. Nampak? Inilah dia namakan hisab, muhasabah diri namanya. Maknanya ibu ayah yang dirahmati Allah, kalau nak senantiasa ingat bertaubat dan beristighfar, kata Ibnu Jarir, setiap malam sebelum tidur tu, ibu ayah yang dirahmati Allah dan saya, sebelum tidur cek balik. Daripada mula terbit fajar sampailah kita ke tempat tidur tadi. Yang pertama, cek seluruh perintah Allah dulu. Dah kita kerjakan tak? Kalau kita kerjakan, dah betul tak? Bagaimana ibu nak tahu betul atau tidak? Ada ilmu tak ketika anda buat tu? Yang kedua, cek sebelum tidur. Yang Allah larang. Daripada subuh kemarin, terbit fajar sampai anda nak tidur malam tadi. Coba cek balik. Larangan Allah, semua ya, yang nampak ataupun yang tak nampak. Kemudian, yang ketiga, cek lalai tak kita. Karena lalai yang paling banyak menyebabkan manusia jauh daripada Allah. Lalai, saya ulang, adik-beradik lupa. Cuma bezanya lupa sesuatu yang sifatnya fitrah. Ini adalah sifat manusia, kelemahan manusia, dan ia tidak dihukum. Tapi kalau lalai, melupakan sesuatu dengan sengaja, itu lalai lah nama dia. Ibu hari ini ingat tak selepas salat subuh nak berzikir, nak beristighfar? Ingat, tapi kenapa tidak? Sebab tadi saya lebih sibuk nak buat ayat teh dulu. Saya minta maaf ya. Ini bukan isu dosa atau tidak dulu. Dah dilalaikan oleh air teh daripada berzikir kepada Allah. Nampak? Karena anda ingat, tapi anda tinggalkan. Untuk yang jauh daripada zikir nih. Jauh apa ibu? Jauh lebih rendahlah martabatnya. Bukan salah nak buat teh. Nampak ya? Ini lalai. Jadi, ibu yang dirahmati Allah, setelah itu, cek, kalau memang tadi kita dapati perintah Allah yang wajib, bermula daripada salat semua ni, kalau anda rasa ada kurang, atau sesuatu yang something, berazam malam tu. Ya Allah, beri hamba pertolongan, ya Allah, besok hamba akan jaga betul-betul, ya Allah. Takkan buat dah kesalahan yang saya buat pada hari ini tadi, ya Allah. Ketika anda ingat balik ada benda yang Allah larang. Allah, tadi pagi awak dah banyak sangat bersembang. Tadi pagi kenapa saya banyak sangat mengumpat? Tadi pagi kenapa banyak sangat saya menyebut tentang hal dunia orang? Ya Allah, ampunkan dosa hamba ya Allah. Saya berazam ya Allah, besok ya Allah saya nak jadi lebih baik lagi ya Allah. Tolonglah hamba ya Allah. Itu maksudnya ibu anda. Kita manusia. Takkan mungkin ada yang perfect. Dan Allah paling suka. Ingat, bukan karena manusia tidak berdosa. Karena Allah paling suka hamba yang berdosa, kemudian dia bertaubat kepada Allah. Wa khairul khatta. Anda tahu, sebaik-baik orang yang berdosa kepada Allah yang Allah suka adalah orang yang bertaubat selepas dia melakukan dosa dan maksiat tersebut. Baik. Jadi ibu yang dirahmati Allah, kembali kepada golongan yang pertama tadi, orang yang salat, yang diazab ni nama dia kategori orang yang zalim terhadap diri sendiri. Jadi zalim tadi ada 3, zalim terhadap hak Allah, ini dengan melakukan perbuatan syirik. Yang kedua, zalim kepada hak sesama manusia. Kalau yang pertama kepada hak Allah tadi sampai mati berbuat syirik, tak dapat ampunan. Kalau yang nombor 2, ada urusan kezaliman yang kita lakukan kepada sesama manusia, yang ni selesaikanlah. Di hari akhirat kah, di dunia kah, selesaikan. Kalau tak selesai, maka kezaliman ini dapat menghukum orang ini tadi. Dan yang ketiga, zalim yang mendapat pengampunan kepada Allah, daripada Allah. Zalim apa? Ni, bincang kita tadi. Zalim kepada diri sendiri. Bila ibu ayah anda atau saya
dikategorikan zalim kepada diri sendiri. Ketika menunaikan perintah Allah yang wajib, tak lengkap, salah, kurang. Ketika menjauhi larangan Allah yang haram, tak lengkap, masih banyak lagi yang tertinggal, yang masih kita buat lagi. Ini orang zalim kepada diri sendiri. Dalam surah Fatir Allah mengatakan, "Tsumma awratnal kitaba alladziina istafaina min ibadina, faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqum bil khairat biidznillah." Nih, ada di antara hamba Allah ni, kata Allah dalam surah Fatir tadi, yang zalim kepada diri sendiri. Kata ulama tafsir, di antaranya adalah Ibnu Abbas, zalim kepada diri sendiri, kita meninggalkan perintah Allah yang wajib, atau kurang, atau salah dalam menunaikan perintah Allah yang wajib itu, dan kita melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah, atau ada sebahagian yang kita lakukan yang haram, atau sedikit ada perkara haram yang kita lakukan. Ni zalim kepada diri sendiri. Saya kalau salah solat saya dengan sengaja, saya zalim kepada diri saya. Saya tidak menunaikan perintah Allah seperti berpuasa Ramadan, zakat dan lain sebagainya ketika sudah mampu, saya zalim hakikatnya pada diri saya. Kenapa zalim pada diri sendiri, ibu-ibu? Karena merasakan azab itu. Saya mau tanya siapa? Manusia yang zalim diri tadi. Dia yang akan merasakan seluruh azab itu. Ingat azab Allah. Sebab utama manusia masuk neraka apa, ibu-ibu? Bukan karena Allah dendam dan benci ya. Ini hati-hati bawa akidah nih. Tapi adluhu. Allah nak membuktikan sifat adil Allah. Jadi manusia masuk ke neraka ini karena maksiat. Bukan karena Allah benci. Allah tidak membenci hambanya, ibu-ibu. Tapi Allah maha adil. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Kalau tidak ada neraka itu, jadi di mana letak keadilan? Itu maksudnya. Dan puncak utama manusia masuk ke neraka itu adalah maksiat. Maksiat. Saya ingatkan lagi, sampai mati jangan lupa nih, 2 maksiat yang paling banyak sekali dalam neraka. Mulut dan kemaluan. Kemaluan terutamanya bukan bab zina saja, tapi bab bersuci dan istinja. Jaga elok-elok nih. Ketika kencing dan buang air, pastikan anda lakukan benda itu dengan cara yang telah diajarkan oleh Rasulullah. Karena itu saja satu-satunya jaminan apa yang kita lakukan itu selamat dan benar. Jadi ibu yang dirahmati Allah, maksiat. Bahkan Rasulullah mengatakan, inna ahwana ahlin nar adzaban yaumal qiyamah man lahu na'alani wa syirakani yaghli minhuma dimaghuhu kama yaghli al-mirjal. Allahu akbar. Seringan-ringannya dosa ataupun azab penghuni neraka paling ringan, tak ada lagi yang lebih ringan. Pada saat itu Allah pakaikan dia 2 selipar daripada api neraka. Ketika dia letakkan kaki di atas selipar tadi, seluruh isi otak dia mendidih, ibu-ibu. Allahu akbar. Itu yang paling ringan. Saya nak sampaikan apa? Ibu dan saya pasti tak, kalau kita wafat betul-betul tak ada maksiat kita walaupun satu. Ini yang saya maksudkan. Jadi kembali kepada apa tadi? Taubat tadi. Banyak akan bertaubat dan beristighfar. Jadi kenapa dikatakan golongan pertama ni golongan yang zalim, ibu-ibu? Walaupun dia salat, rupa-rupanya dari awal lagi wuduk dia dah tak betul dah. Jadi kalau orang salat, maka perhatikan daripada syarat sah salat dulu. Maka syarat sah salat selain waktu masuk, menghadap ke kiblat ataupun menutup aurat, ni bersuci tadi. Wuduk. Masih ingat? Masih ingat apa Ustaz? Kategori wuduk bersuci ada berapa? Ini dalam kitab Mukhtasar Minhaj Al-Qasidin li Ibni Al-Qudamah. Ada 4 ya ibu ya, kategori bersuci. Sebab kita kan belajar tasawuf juga nih. Jadi bukan hanya perspektif fiqh saja. Suci badan kita daripada hadas dan najis. Suci badan kita nih daripada maksiat dan dosa, mata, mulut, telinga semua nih.
Suci hati kita daripada perbuatan maksiat yang melibatkan hati. Yang paling dahsyat maksiat hati ini induk dia, kata Imam Ghazali. Akan kita bincang nanti dalam bab menjauhi maksiat. Hasad, riak dan sombong. Dan yang keempat, taharatus sirri amma siwallah. Suci hati dan fikiran kita daripada mengingat selain Allah. Kalau ibu dapat 4 ni atau 3 saja, Masya Allah. Kategori suci anda bukan hanya anda dikatakan orang berwuduk sahaja, tapi suci lahir dan batin. Jadi untuk menyucikan batin ini, kalau najis anda boleh basuh dengan air. Tapi kalau hati maksiat, bagaimana anda nak basuh? Dengan taubat dan istighfar. Maknanya semakin banyak ibu dan ayah anda bertaubat, semakin banyaklah anda mandi. Itu maksud dia. Anda mandi dan anda bersihkan ni kotoran-kotoran yang melekat di hati kita. Satu dosa saja. Idza adznaba al-'abdu nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda. Satu maksiat yang kita lakukan besar ataupun kecil akan menyebabkan hati kita hitam. Ada satu titikan noda hitam di hati kita. Jadi bersihkan, macam mana nak bersihkan? Bukan dengan air, mana boleh. Dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang zalim dalam salat dan hukuman dia adalah diazab oleh Allah, berwuduk lagi dah tak sempurna. Bukan tak sempurna adab ya, tak cukup rukun ataupun fardu wuduk tu. Berwuduk, mohon maaf ibu-ibu, dia basuh muka. Bukan nak ajarkan balik ya, memang anda tahu dah dari tadika kami dah belajar ada. Tapi kadang-kadang kan manusia kan terlupa. Macam ustaz lah lupa. Jadi ketika dia basuh muka tu, dia tutup. Padahal ini anggota yang dia wajib basuh, bibir yang nampak ni. Ketika dia berwuduk, bahagian tempat tumbuh bulu mata, bukan mata, ni pelopak mata semua ni, dia tak basahkan. Solat dia tak diterima ibu. Nampak? Bab wuduk saja. Jaga ya ibu yang dirahmati Allah, jangan kalut nak berwuduk, pastikan semua kena. Anda tahu batas lebar dan panjang. Ada orang berwuduk tapi cuma sampai di dagu saja. Ini dah kita bincang dulu dah. Syarat-syarat had muka yang wajib anda basuh ketika berwuduk, daripada atas ke bawah, memanjang dan melebar. Kemudian yang kedua, orang yang zalim ni tadi pula, dia zalim terhadap waktu solat. Jadi waktu solat ini, kalau yang ibu ayah dah sudah belajar, dia ada kategori waktu fadilat, bukan masuk waktu saja maksud dia. Tapi waktu solat yang dia zalimi, dia solat tu pada waktu haram, mohon maaf. Karena waktu solat ini ada waktu fadilah, ini yang disebut solat di awal waktu tu. Ada namanya waktu ikhtiar, ada namanya waktu jawaz, ada namanya waktu jawaz wa al-makruh, ada waktu ad-darurah, ada waktu uzur. Seperti ibu menjamak salat, takhir dan takdim, itu namanya waktu uzur tu. Sebab anda takdimkan salat asar pada waktu zuhur, dah masuk ke waktu asar. Tapi dia uzur, dia bolehkan, anda awalkan. Dan yang terakhir, waktu haram. Ini salah satu yang kena ni, dia salat selalu kena. Dia tunaikan salat tu pada waktu yang haram. Pada waktu yang haram ni bila ibu, maknanya tak selepas satu rakaat dia waktu yang solat lain pun dah masuk dah. Sengaja solat di ujung-ujung waktu, nak habis dah, drama sikit lagi. Asar nak masuk dah. Zuhur tinggal 10 minit lagi. Cepat solat. Wuduknya berapa menit? Las-las solat pada waktu asar zuhur dia. Ni tak kena time ni solat ni. Jaga ibu-ibu.
Kemudian orang yang zalim dalam salat tadi pula, dia tidak menunaikan seluruh rukun-rukun dan juga tuntutan-tuntutan khususnya yang wajib di dalam salat itu. Masih ingat rukun-rukun salat yang 13? Salahnya di mana? Bukan dia tak tunaikan rukun tu, tapi syarat-syarat rukun tu dia tak tunaikan. Saya solat, saya buat niat takbiratul ihram sampai salam semua saya buat, dia kata. 13 komplit. Cek balik, niat anda macam mana? Takbiratul ihram anda bagaimana? Ini saya pernah sampaikan bab takbiratul ihram saja untuk masbuk. Nanti kita akan bincang tajuk imamah berjamaah ini penting. Tapi selepas saya habiskan bab solat sedikit lagi, masbuk. Selalu ketika dapat imam tengah rukuk, dia baru sampai, langsung takbir dalam keadaan rukuk. Mana sah takbiratul ihramnya? Kan kita ada bincang 15 syarat sah takbiratul ihram. Satu daripada syarat sahnya apa? Wajib dibaca bagi orang yang solat berdiri itu dalam keadaan boleh berdiri, dalam keadaan berdiri. Tak boleh sambil bangkit, tak boleh sambil nak membungkuk, rukuk atau sujud. Batal takbirnya. Jadi orang yang zalim solat ni apa? Dia solat tapi dia tak hiraukan rukun-rukun solatnya. Syarat-syarat sahnya ya. Yang paling juga banyak, saya minta maaf ibu-ibu, pada waktu at-tahiyat ni. Tasyahud yang terakhir. Kita ada rukun duduk tasyahud. Yang kedua, bacaan tasyahud at-tahiyyat. Yang ketiga, salawat kepada Rasulullah. Dan yang keempat, salam yang pertama. 3 rukun tasyahud terakhir ni, rukun qauli. Anda kena sebut dan lafazkan. 1 rukun fi'li, duduk tu tadi. Rukun qauli ni, pastikah setiap orang yang solat, setiap tasyahud yang dia baca tu dengar tak? Bukan hanya benar saja, dia dengar tak? At-tahiyyat, salawat. Selalu macam ni. Sak keluar, sak muncul, sak hilang, tenggelam timbul. Tak sah ibu. Saya pernah sampaikan, pernah tak ibu-ibu? Apalagi dah sampai umur 60 tahun, wallahi tak boleh salah dah dalam ibadah yang fardu dan yang haram. Mula umur 50 tahun tu fikir dah, buat dah, jaga dah. Dah sampai 60, mati takkan ada reason apapun diterima kalau anda dan saya salah dalam menunaikan yang fardu ataupun menjauhi yang haram. Tak boleh anda kata saya tak tahu, saya tak perasan, saya terlupakah saya apa, tak boleh. Ini dalam bab solat ni. Sampai 70 tahun solat tapi bacaan at-tahiyyat tak khatam ibu-ibu. Belum penghayatan ya saya kata. Baru bab fiqhnya dulu ni. Dia baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatul thayyibatulillah. Thayyibatulillah. Lillah saja tak komplit ni. Lillah. Anda nak ke mana? Kalut sangat baca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Sudah kita bincang. Illallah. Mana ha? Illallah. Tolong makhraj tu bunyikan. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ha. Anda tak dengarkan tak apa, tapi pasti huruf ha itu wujud dalam makhraj tu. Kalau tidak, anda tak sebut huruf ha namanya. So tasyahud itu tak komplit. Tak komplit tasyahud, sah tak tasyahudnya ibu-ibu? Sah. Kenapa sampai macam tu? Bukan kenapa sampai macam tu, memang ini yang wajib kita tahu daripada kecil dulu lagi dah seharusnya. Karena apa? Karena kan saya katakan di awal tadi, mula-mula yang Allah akan hisab ibu. Solat. Daripada rukun yang pertama sampai ni yang last ni. Satu-satu hari pertama, hari kedua, hari ketiga, sampailah 60-70 tahun kita hidup tu, sampai itulah yang akan dihisab oleh Allah. Masya Allah. Ketika kita kata, oh masa ni saya agak letih ya Allah. Boleh. Nampak? Hati-hati.
Subhanallah. So, golongan yang pertama siapa ibu-ibu? Orang yang zalim kepada diri sendiri. Balasan orang yang salat zalim kepada diri sendiri ini adalah azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah yang Allah sebut fawailul lil musallin dalam surah Al-Ma'un. Ada juga yang Allah katakan ketika malaikat bertanya masalakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Apa yang menyebabkan kamu masukkan neraka sakar? Kata malaikat Az-Zabaniyah kepada penghuni neraka sakar. Yang pertama, qalu lam nakum minal musallin. Kami dulu tak betul-betul menunaikan salat. Sama ada dia tak salat sama sekali atau salat tapi salat dia satu pun tak betul. Satu pun tak diterima oleh Allah. Selama 6-70 tahun hidup. Dan Nabi memang ada mengatakan, inna rajula la yusalli sittina sanah. Lam tuqbal minhu salatun wahidah. Atau kama qala. Terdapat seorang hamba yang salat dah sampai 60 tahun kata Nabi. Tapi ketika wafat di hari akhirat, satu salat dia tak diterima pun oleh Allah. Masya Allah. Saya perlu tegaskan ayat ini ibu-ibu. Bukan nak menakutkan anda. Tapi saya nak kita semua beringat nih. Jangan kita pandang seperti biasa sahaja. Walaupun solat dah biasa anda lakukan. Okey? Zalim kepada diri sendiri. Sebab apa? Sebab dia tak tunaikan solat atau solat yang dia tunaikan tu semua tak diterima oleh Allah. Atau ada di antara solat dia yang tak diterima oleh Allah tapi dia tidak bertaubat. Dia tak qada solat dia. Dia tak ganti solat dia. Ini isu qada juga. Sebab tu nanti kita akan bincang dalam isu qada. Termasuklah juga boleh tak ibu saya ada hutang solat ni. Tapi kita dah biasa solat qiyamul lail, solat duha, solat sunnah. Boleh tak saya buat solat sunnah tapi saya qada lah juga hutang-hutang saya tu. Saya ada qada hutang qada solat ni katakan setahun. Tapi dalam setahun tu kita angsur sikit-sikit. Tak ada masalah angsur tu. Cuma kita buat tak amalan-amalan sunnah juga. Di sini ibu perlu tahu juga apa pandangan mazhab 4. Jadi dalam mazhab Syafi'i memang sedikit strict. Kalau saya ada hutang solat, maka berdosa kalau saya lambat-lambatkan qada tu. Bila berdosa kalau qada ni disebabkan sengaja kalau ditinggalkan. Lain kalau solat tu tak sengaja. Maka kedua ini nanti insya-Allah ya ibu ya, saya akan ulas nanti dalam bab dia. Saya nak habiskan kategori orang solat dulu. Jadi orang yang zalim kepada diri sendiri. Yang kedua, kategori orang yang salat muhasab. Salat tapi salat dia dihisab oleh Allah. Dihisab tadi, step pertama dia ibu-ibu bukan ditanya langsung ya, ditunjukkan. Allah nampakkan semua salat dia. Itu maksud dia ibu, golongan yang kedua ni. Di situ barulah kita rasa takut, ya Allah, kalau Allah tanya satu sahaja ni, Masya Allah, macam mana ni? Dan golongan orang dihisab ni, siapa ibu-ibu? Dia salat, dia jaga waktu dia ibu-ibu. Dia jaga rukun dan syarat-syarat sah salat ni, secara zahirnya. Tapi sepanjang dia salat, hanyut fikiran dia dibawa oleh was-was dunia ataupun was-was syaitan. Solat tapi ikut hanyut. Orang yang seperti ini nanti ketika di hari kiamat Allah akan hisab solat ini. Hanyut. Maknanya dia tak khusyuk langsung ibu-ibu. Dibawa oleh pengaruh syaitan. Siapa nama iblisnya ibu-ibu? Khinzab satu. Dan yang kedua, ini daripada awal lahir lagi kita. Sampailah kita mati. Namanya qarin daripada bangsa jin. Ma minkum min ahadin illa wukila bihi qarinuhu minal jin wa qarinuhu minal malaikah. Saya ulang sedikit lagi, bahawa dalam masyarakat menganggap qarin ini nama jin. Bukan. Qarin itu yang senantiasa menyertai kita ibu-ibu. Senantiasa ada bersama kita. Takkan dia jauh daripada kita. Ada dua makhluk Allah. Satu daripada bangsa jin, qarin bangsa jin namanya. Satu qarin bangsa malaikat.
Maka ditanya, ya Rasulullah, wala anta ya Rasulullah, wa iyaka, adakah qarin bangsa jin ni juga menemani engkau senantiasa ya Rasulullah? Jin yang kafir ya ibu ya, yang maksiat ni. Wa iyaya, termasuk aku juga kata Rasulullah. Illa annallaha a'anani minhu faqad aslama wala ya'muruni illa bi khairin. Atau kama qala. Cuma kelebihannya aku sahaja kata Rasulullah. Qarin bangsa jin ni dia sudah diberi hidayah oleh Allah, taat kepada perintah Allah. Dia Islam, dan kalau dia membisikkan sesuatu, semua yang dibisikkan kepada aku yang baik belaka kata Rasulullah. Tapi selain Rasulullah ibu-ibu, kalau anda mendapati bisikan-bisikan, jadi jangan hanya kita katakan ini mental illness kah atau masalah psikologi saja, bukan. Walau iya salah satu penyakit mental ataupun psikologi, tapi yang kedua, ini nomor satu dalam Islam. Bisikan-bisikan itu memang wujud daripada bangsa jin tadi. Dari yang kedua, daripada an-nafsu al-ammarah bisu. Okey, ini golongan yang kedua. Salat, tapi semua okey, wuduk semua, rukun semua okey, zahir, tapi waktu solat dia hanyut dibawa oleh was-was dan fikiran. Yang ketiga, kategori orang yang salat mukaffar anhu. Mukaffar anhu di sini dia salat tapi dengan izin Allah, salat ini dapat menghapus dosa dia. Maknanya selamatlah. Yang ketiga ni, kurang-kurangnya apa yang dia lakukan dalam salat tadi, salat itu diterima dan sebagai penghapus dosa dia. Siapakah golongan yang ketiga ini? Golongan yang ketiga ini adalah sama seperti yang kedua tadi. Dia sudah jaga semuanya, rukun-rukun zahirnya. Cuma perbezaan dengan yang kedua, dia fokus berlawan dengan musuh tu, was-was tu. Dia solat, rukun semua okey. Sepanjang dia solat, dia hanya fokus berlawan ni, sibuk melawan musuh was-was ni. Dan dia jaga supaya jangan sampai hilang fokus dia khusyuk dalam solat tu. Jadi fokus utama dia adalah berlawan dengan was-was. Maka orang yang seperti ini, kategori dia sudah tinggi ibu ya, mukaffar anhu. Masya Allah, dapat yang ni pun Masya Allah sudah hebat ibu. Yang keempat, martabatu al-mutab. Martabatu al-mutab, ini maknanya orang yang sudah sempurnakan semuanya, ibu-ibu. Dan dia bukan hanya fokus ya berlawan dengan was-was tadi, tapi fokus utama dia adalah seluruhnya adalah solat belaka. Maknanya kalau dia takbir, kalau dia niat, kalau dia baca Al-Fatihah, semua ni fokus dia adalah semua amalan solat saja. Maknanya was-was tadi dah kalah dah, tak dapat kacau dia. Cuma dia fokus dalam bab solat tu saja. Allahu Akbar, kemudian doa al-iftitah, everything semua dalam fikiran dia bab solat tu saja. Menyembah kepada Allah saja. Maka kategori yang keempat ini dah cukup tinggi ibu. Hadza muthab alaih. Ini golongan yang diberi pahala serta balasan oleh Allah. Ada golongan yang kelima, ni yang paling atas. Dan ini bukan mudah, ibu-ibu ya. Nak dapat nombor 3, nombor 4 tadi pun, saya secara pribadi pun tak pasti. Ini yang nombor 5. Tapi kita tak boleh putus asa daripada rahmat Allah. Karena idza arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Jadi muqarrib ini bu kategori orang yang wali ni. Wali Allah. Jangan anda kata mohon maaf yang memakai sesuatu yang spesial, yang rupanya seperti ini. Boleh jadi minta maaf, orang yang di tepi jalan tengah sapu sampah, orang yang tengah cuci tandas tu wali Allah. Sebab wali Allah itu dua sifat dia. Alladzina amanu, orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Boleh jadi yang kita nampak selama hari ini tak kita ucap salam pun, tukang sapu, tukang mop, orang ambil sampah, rupa-rupanya di sisi Allah dia wali Allah ibu. Doa wali Allah ini makbul. Kita pergi jauh-jauh cari ni di mana tempat wali Allah. Rupa-rupanya depan mata kita ada. Jadi nampak ibu-ibu,
Ini Islam ya, mengajarkan kepada kita jangan hanya fokus ke zahir sahaja. Jadi yang kelima ibu-ibu, golongan yang dekat kepada Allah. Ini kita katakan orang yang sudah waliullah lah. Bagaimana solat dia ibu-ibu? Solat dia komplit semua. Dalam amalan solat itu semua dia hayati. Tapi pada masa dia solat, hati dia ibu-ibu. Hati dia menunaikan solat itu dalam keadaan kasih dan mengagungkan Allah, serta dia merasa yakin ketika dia solat itu Allah memperhatikan dia. Dan dia merasa dapat melihat Allah pada waktu solat itu. Ini golongan kelima ni namanya ilmu kasyaf ya, mukasyafa. Nanti dalam bab Ihya Ulumuddin kita akan bincang. Sebab ada dua ilmu dalam tasawuf, dalam kitab Ihya Ulumuddin, ilmu muamalah dan ilmu al-kasyaf ni. So kasyaf ni maksudnya apa? Ibu meyakini bahawa dapat melihat Allah. Dapat melihat Allah bukan fizikal ibu. Ini yang disebut level ihsan. Ibu pernah dengar hadis yang Nabi ditanya oleh Jibril, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman, akhbirni anil Islam, wa akhbirni anil ihsan." Ihsan ni kata Rasulullah, "An ta'budallaha ka'annaka tarah, fa illam takun tarah, fa innahu yarak." Inilah satu daripada dalil pentingnya dan bahkan wajib menuntut ilmu tasawuf tu. Ini level tertinggi iman ibu-ibu. Ihsan adalah ketika anda menyembah Allah, terutamanya ketika anda salat, dan pada waktu anda salat tu anda meyakini anda dapat melihat Allah. Dan kalaupun anda tak sampai ke level itu, Rasulullah kata ihsan ini, dia yakin Allah senantiasa mengawasi dan memperhatikan dia. Ini golongan yang kelima ni ibu-ibu, golongan yang muqarrib mir rabbih. Jadi golongan yang kelima ni, ini kita katakan solat para rasul-rasul, solat Rasulullah. Sebab tu Rasulullah kalau ada ujian, kalau susah hati, kalau berduka, arihna ya Bilal bis salah, maka Nabi akan menunaikan solat. Sebab solat itu merehatkan jiwa dan hati Rasulullah. Dan sepatutnya ini juga untuk umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibu-ibu rahmati Allah, ada berapa tadi kategori orang yang salat? 5. Yang pertama, golongan orang yang zalim kepada diri sendiri, balasan salat dia apa? Diazab. Yang kedua, golongan orang yang salat tetapi dihisab. Yang ketiga, golongan orang yang salat tetapi dihapuskan dosa-dosa dia. Golongan yang keempat, orang yang salat tapi salat dia mendapat pahala dan kebaikan di sisi Allah. Dan yang terakhir, golongan orang yang salat tapi orang yang salat sudah level mendekatkan diri dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya simpulkan khulasah daripada adab-adab salat di dalam kitab Bidal Hidayah ini ibu. Yang pertama sekali, Imam Al-Ghazali mengatakan, ini khulasah ya, kesimpulan adab salat. Dituntut untuk kita nak salat tu al-isti'dad al-batini wal-zahiri. Kita bersedia, ready, secara zahir dan juga batin. Ready bermula daripada adab-adab wuduk ibu-ibu, yang zahir dan yang batin. Wassukut ba'dahu. Dan ketika kita berwuduk tadi, dah kita fokus mengingat Allah, diam, tidak bersemang-semang dalam bab duniawi. Kemudian at-tawajjuh biqalbi hadir. Sebelum kita mulakan takbir tu, pastikan hati kita betul-betul ni, yang merupakan syarat sah salat menghadap ke kiblat, ni kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Menghadap bukan arah ya ibu ya. Allah tidak perlukan arah. Karena itu sifat makhluk. Laisa kamitslihi syai'un. Maka buang ibu ya. Buang dulu, maksud tinggalkan dulu. Hati anda nak arahkan ke depan tadi. Bagaimana kata Imam Syafi'i? Separuh dunia di sini, separuh lagi di sini. Pada waktu takbir, maka kedua-dua dunia itu ibu letakkan di
belakang, atau seperti selipar yang ibu letak sesaat di luar masjid tu. Nanti ibu pakai balik. Kemudian yang kedua, ibu-ibu, tadi Imam Ghazali kata, kesimpulan ya, adab-adab solat dalam ilmu tasawuf, persiapkan diri kita secara zahir dan batin. Jangan hanya bersiap dalam bab fiqh sahaja. Wuduk semua dah set ready dah, tapi batin tak bersedia. Bagaimana bersedia batin tadi ibu? Hati kita ni kosongkan daripada selain Allah. Itu maksud saya. Allah saja. Ibadah yang kita nak buat ni, ini fokus utama kita. Sebab benda itu bukan mudah. Apatah lagi kalau ada orang yang menghadapi satu persoalan ataupun satu masalah, ibu-ibu, ni payah dia nak tinggalkan ni. Payah dia nak letakkan ke tepi ni. Maka kosongkan dulu. Fokus kepada Allah. Yang kedua, sepanjang solat pastikan khusyuk. Khusyuk apa ibu? Khusyuk zahir dan batin. Bukan hanya khusyuk zahir saja, tapi khusyuk batin. Khusyuk hati kita. Maknanya khusyuk hati kita, ketika kita solat tu ibu, tangan kita tidak bergerak. Ya, tidak benggahu sana, tidak main-main janggut kalau lelaki atau main-main tudung ke perempuan, tak. Dia tidak akan melakukan sesuatu yang tidak ada kaitan dengan solat, kecuali kalau dalam keadaan uzur. Kemudian khusyuk hati tadi. Hati dia betul-betul rasa rendah dan hina di hadapan Allah pada waktu dia solat tu. Karena solat ini dua ibu, zahir dan batin. Jangan cuma kita solat zahir tapi batin tidak. Sebab kita nak masuk kategori orang yang memelihara solat. Satu daripada syarat untuk masuk kategori muhafadzah ala salawat, yang memelihara solat ni, ibu dan saya kena solat secara zahir dan batin. Kalau tidak, solat yang tidak melibatkan batin, samalah maknanya, kita katakan tempoh hari ibu-ibu, ibu nak beri hadiah dayang kepada sultan, tapi dayang yang anda bagi itu sudah menjadi jenazah. Sebab tak ada ruh dia. Macam itulah solat yang kita persembahkan kepada Allah, tanpa ada ruh solat tu. Kalau tak ada tidak ada khusyuk. Jadi khusyuk yang pertama mulakan dengan hati. Ini namanya khusyuk iman. Baru diiringi dengan fizikal. Senangnya ibu-ibu, kalau secara fizikal kita nampak payah nak khusyuk, ini membuktikan hati dia memang belum khusyuk solat tu. Karena kalau khusyuk hati ni, pasti dia akan memberikan efek kepada zahir dia. Khusyuk hati akan berikan efek dan kesan kepada zahir, khusyuk zahir. Tapi kalau dah zahir nampak tak khusyuk, ni confirm hati dia tak khusyuk ni. Kembali ya kepada Allah. Kemudian yang berikutnya at-tafahum wa tadabbur. Ini kesimpulannya. Jadi adab solat yang perlu ibu lakukan sepanjang kita solat tu, fahami dan hayati apa saja bacaan zikir, Al-Quran dan juga ayat-ayat serta doa yang kita baca sepanjang kita solat tu. Yang keempat, kesimpulan daripada adab solat ini, at-taslim wat-tafwid. At-taslim wat-tafwid maknanya kita senantiasa merasa perlu, bahkan bukan merasa, memang ini confirm, kita senantiasa berhajat kepada Allah. Maknanya berhajat kepada Allah ibu-ibu, pada waktu saya dan anda menunaikan solat tu, ingatlah ini merupakan perintah Allah. Yang perintah Allah kita buat ni pada hakikatnya hajat untuk keselamatan kita. Kalau kita tak buat dengan betul, bermakna solat kita belum dapat menyelamatkan kita. Jadi, apa yang perlu ibu rasai? Yang pertama, salat adalah satu perkara yang sangat saya perlukan untuk keselamatan dunia akhirat saya. Yang kedua, ibu rasai bahwa keselamatan salat ini tak akan dapat saya raih kecuali dengan pertolonganmu ya Allah. Ada rasa tu minta, tolong ya Allah, tolong ya Allah. Dan yang berikutnya ibu-ibu, mura'at sunan as-salah.
jaga dan tunaikan semua sunnah-sunnah dan juga adab-adab ketika anda menunaikan salat. Sunnah-sunnah di sini adab-adabnya sama ada yang melibatkan zahir ataupun yang melibatkan batin. Contohnya ibu baca Allahu Akbar. Ini rukun dalam fiknya. Bagaimana ibu nak menghayati, memahami Allahu Akbar ni? Bukan setakat Allahu Akbar, Allah Maha Besar saja yang ada dalam fikiran ibu. Tapi yang ibu fahami di sini, Allahu Akbar, tidak ada selain daripada engkau yang lebih utama dan lebih penting, ya Allah. Selepas saya takbir ni. Karena kalau saya takbir Allahu Akbar, tengah baca Al-Fatihah, ingat anak, ingat masalah hidup, ingat ini, bermakna kita menafikan apa yang kita akui tadi. Ya Allah, saya mengaku engkaulah satu-satunya yang paling utama, paling penting dan paling besar, ya Allah. Tapi hakikat dan praktisnya, fikiran saya melayang terhadap dunia dan keluarga, saya pada saat itu dikatakan orang solat yang hipokrit. Saya mohon maaf ibu. Munafik. Orang munafik kan cakap lain, buat lain, di hati lain. Jangan sampai kita kategori orang yang seperti itu. Na'udzubillah min dzalik. Okey? Dan yang terakhir ibu-ibu, tadzakkur al-musalli. Senantiasalah ibu ayah anda ingat setiap kali nak salat, bahawa salat ini yang pertama sekali anda kena setelkan dulu. Kena jaga betul-betul dulu hati tadi. Sebab hati adalah raja, hati adalah sultan bagi seluruh fizikal kita. Sebab tu ibu-ibu, kalau ibu tanya apa hikmahnya, ada salat sunnah qabliyah tu dan ba'diyah. Terutamanya sunnah qabliyah. Masih ingat lagi? Ingat, tapi dah lama Ustaz. Sunnah qabliyah ni ibu-ibu, salah satu hikmahnya selain ianya amalan yang memang dituntut dan dilakukan oleh Rasulullah, ia juga memiliki hikmah untuk supaya ibu bersedia. Sebelum buat benda yang fardu, ibu dah standby dah pada waktu sunnah tu. Kalau kurang pun kurang pada masa sunnah qabliyah tu sahaja. Tapi dah masuk untuk solat fardu, ibu dah ready dah 100%. Tu yang qabliyah tu penting untuk mempersiapkan hati dan diri kita sebelum kita menunaikan yang fardu. Kalau fardu masih lagi bermasalah, padahal solat sunnah qabliyahnya buat 4 rakaat, ini bermakna dia tak faham apa hikmah dan maksud daripada sunnah qabliyah tu. Ini saya nak sampaikan apa ibu? Sunnah qabliyah adalah tiket. Sebelum ibu menunaikan salat fardu, maka pastikan lepas ni dulu pada waktu salat sunnah ni. Apa yang mengganggu kita, kalaupun wujud pada waktu salat sunnah tu. Jangan lagi bawa lagi, ikut lagi pada waktu kita menunaikan salat fardu. Adapun ba'diyah, ni kelebihannya apa? Menampung. Apa yang kurang kita lakukan sepanjang kita salat tu ibu-ibu, selain istighfar, maka sunnah ba'diyah tu ini akan menampung ibu-ibu, karena ibu dan saya tak pasti berapa banyak dan apa yang kita lakukan sepanjang solat tadi. Mungkin ada kurang, ada lebih kah, atau yang tak betul. Selagi tidak melibatkan rukun. Jadi sunnah qabliyah dan ba'diyah ini kalau ibu hayati dalam bab puasa. Puasa apa? Sebelum Ramadan. Puasa Sya'ban. Ya, tapi bukan di awal, pertengahan. Bukan pertengahan terakhir. Kemudian puasa apa? Puasa selepas Ramadan, puasa apa ibu-ibu? Syawal. Jadi kalau ibu ingat nih, ingatlah qabliyah, solat qabliyah ba'diyah. Jadi sunnah yang ibu tunaikan puasa pada waktu Sya'ban dan sunnah puasa pada waktu Syawal, ini samalah hukum dia seperti solat qabliyah dan ba'diyah. Syawal itulah menampung nanti apa kekurangan-kekurangan. Sya'ban tu mempersiapkan diri kita supaya masuk Ramadan
jangan lagi dah bermain-main, jangan lagi ada lagi silap dan kurang dah. Ini salah satu hikmah daripada ibadah qabliyah dan juga ba'diyah. Okey, sebelum kita teruskan tajuk yang berikutnya, ibu-ibu yang dirahmati Allah, ada tak soalan? Karena tajuk berikutnya mengenai adab al-imamah wal qudwah. Adab-adab solat berjamaah, yang mana solat berjamaah ini tentunya melibatkan imam dan juga makmum. Walaupun kita katakan ini kan berfiqh, tapi tetap juga melibatkan tasawuf. Macam mana tasawufnya benar kalau fiqhnya tak benar, ibu-ibu? Dan yang kedua, adab-adab solat berjamaah ni sudah pasti ibu dan saya wajib berjaga-jaga. Karena imam yang kita ikut, mohon maaf ibu-ibu, bukanlah seorang yang maksum. Ini ada kategori ya, kalau ibu berimamkan orang yang tak betul solatnya, melakukan sesuatu yang salah dalam solat tadi, anda sebagai makmum harus ada keputusan sendiri. Sama ada mufarakah. Karena tidak ikut-ikut sahaja. Ada satu ketika anda kena pisahkan diri anda. Kalau tidak, solat anda tak sah juga sama dengan imam tu. Contohnya, kalau imam bacaan takbiratul ihramnya saja tak betul. Allahu Akbar. Kita pun Allahu Akbar. Karena makmum dia wajib berniat makmum. Karena dia ada ikatan dengan yang di depan, yang dia ikut. Cuma imam tidak wajib dia berniat sebagai imam. Kecuali kalau solat Jumat saja. Karena solat Jumat wajib ditunaikan dalam keadaan berjamaah. Tidak sah bersendirian. Jadi saya nak sampaikan apa ibu? Ibu orang yang solat, tuan-tuan orang yang solat, kena bukan nak cek ataupun nak tengok, nak nilai solat imam, bukan. Tapi anda kena jaga juga. Kalau ada kesalahan yang dilakukan oleh imam, dan kesalahan ini kalau dilakukan secara sengaja boleh membatalkan solat, yang ni anda tidak boleh berdiam diri. Tapi alhamdulillah ibu ya, di negara kita, di Malaysia, setiap negeri itu kan mereka nak jadi imam kan dilantik ibu-ibu ya. Dilantik imamnya oleh pejabat agama ya, kalau saya tidak salah, dan juga pejabat mufti. Dan setiap yang dilantik itu mesti mereka akan melalui proses examination ibu ya, kena ada exam dulu. Bacaannya, hukum hakamnya. Jadi tidak sembarangan. Maknanya kalau dalam perlantikan diluluskan, sementara yang dilantik ni tak lepas syarat, yang melantik juga ikut terlibat di sini, ibu-ibu hati-hati. Nauzubillah min dzalik. Sebab tu ini amanah. Sebab untuk solat masyarakat ni, bukan solat dia sendiri sahaja. Maka insya-Allah ibu-ibu akan kita ulas bab yang berikut ni mengenai adab al-imamah wal qudwah. Apakah adab-adab? Ibu tahu makna adab-adab, sudah saya jelaskan tempoh hari. Tuntutan-tuntutan. Tuntutan di sini sama ada yang wajib atau yang sunnah. Itulah adab tu. Kalau ibu nak sempurna solat, pastikan ibu sempurnakan semua adab ni. Kalau saya solat tapi ada adab-adab yang tidak wajib, saya tinggalkan, maka solat saya belum sempurna. Maka apa hikmah dalam tasawufnya dulu ibu-ibu? Dalam bab imamah wal qudwah, imam dan juga makmum ni. Sebab apa? Sebab saya yakin kita semua memang dituntut untuk solat berjamaah, terutamanya lelaki. Dan tidak sedikit juga wanita yang muslimah banyak melibatkan diri untuk solat berjamaah ya, ibu-ibu rahmati Allah. Jadi ini mesti kita bincang juga tajuk ni. Yang pertama sekali, apa hikmah solat berjamaah tu dulu. Baru nanti yang kedua, ada 8 yang ditulis oleh Imam Ghazali dalam kitab Bidul Hidayah. Adab-adab yang perlu dilakukan oleh imam dulu. Hikmah berjamaah, kemudian adab-adab imam yang perlu dilakukan oleh imam,
Nanti baru adab-adab yang perlu dilakukan oleh makmum. Dan termasuklah kita akan bincang dalam bab hikmah ni, hukum solat berjamaah tu dalam ilmu al-fiqh mengikut mazhab al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Okey. Hukum solat berjamaah, yang pertama dulu hukum dulu sebelum hikmah. Ianya adalah dua pendapat dalam mazhab Syafi'i. Ada yang mengatakan fardu kifayah, ada yang mengatakan sunnah muakkadah. Untuk lelaki ya, ibu yang dirahmati Allah. Jadi fardu kifayah atau sunnah muakkadah. Walau bagaimanapun, kalau dah kita ambil fardu kifayah, wajib solat jamaah itu didirikan di satu tempat tu. Kalau ibu berada dalam satu taman, maka orang taman tu wajib menunaikan solat berjamaah. Kalau memang ada tempat yang disediakan surau ataupun masjid dia. Tidak semestinya semua orang. Tapi harus ada yang menunaikan solat jamaah tu. Sama seperti solat jenazah. Ketika ada jiran ibu meninggal dunia dalam taman tu, ramai orang di taman tu, kan tidak semua wajib pergi mensolatkan jenazah tu. Tapi kalau seorang pun tak ada mensolatkan jenazah tu, semua dalam taman tu berdosa. Bahkan seluruh umat Islam yang tahu berdosa. Ni hukum solat berjamaah. Yang kedua hikmahnya ibu-ibu, hikmah solat berjamaah, minta maaf ya, bukan untuk bersembang, apatah lagi mengata-ngata orang. Jadi tujuan utamanya adalah untuk kita saling ta'aruf ni. Untuk kita saling mendekatkan diri kepada sesama umat Islam. Maknanya kan kalau tak kenal kan tak sayang, itu maksudnya ibu. Jadi tujuan utama hikmah, rahasia daripada solat berjamaah ni pertama sekali itu ibu adalah untuk menjalin kekuatan ukhuwah umat Islam. Jadi kalau ada orang solat berjamaah, dalam masa solat berjamaah tu balik solat berjamaah bergaduh, ni tak fahamlah hikmah solat berjamaah. Macam mana dia boleh solat berjamaah sementara tidak ada ukhuwah tu? Bahkan dia benci lagi kepada orang yang solat berjamaah tu, ibu-ibu. Ini tak kena tempat ni. Dan ini juga satu ya, peringatan untuk siapa saja, terutamanya mereka yang terlibat dalam jawatan kuasa. Jangan sampai orang yang hadir ke masjid tu anda layan dengan kebencian. Ini satu masalah besar ni sebenarnya. Karena tujuan nak himpun solat berjamaah tu untuk menarik dan saling mengenal. Daripada kenal tu kita nak berkasih sayang. Bukan sebaliknya. Saling marah, tengok sini, tengok sana, hukum orang sana, kata dia ni, kata itu. Ini tak faham betul lah kita lagi apa hikmah solat berjamaah tu. Jadi, kesempatan untuk kita berkumpul sama umat Islam ini, kalau kita katakan harian tu, tepatnya pada waktu solat berjamaah ni lah, di masjid atau di surau. Karena kalau kenduri, yang pertama sekali tak semua umat Islam itu kan diundang dan dijemput. Dan yang kedua, tak semua juga orang kenduri itu dia nak saling boleh berkenal di situ karena orang fokus dalam bab makannya ataupun ucapkan tahniahnya, dah tu saja. Jadi di mana tepatnya tempat untuk kita saling mengukuhkan ukhuwah kita, menarik rasa kasih sayang kepada sesama kita ibu-ibu, di masjid atau di surau tempat kita menunaikan solat jamaah tu. Jangan ada lagi rasa ego. Karena solat jamaah ini hikmahnya adalah untuk kita membuang sifat selfish. Sifat rasa diri lebih hebat daripada orang lain. Sifat kita rasa tak nyaman, tak selesa. Orang solat ni, kan saf dirapatkan itu kan sunnahnya ibu, tapi dah rimas. Awak dah rapat sangat ni. Rimah lah. Contohnya ibu ya, ni tak kena ni solat jamaahnya ibu-ibu. Ada ibu kadang-kadang orang dia sensitif, dia rasa macam, saya tak suka lah dia ni. Tak solat. Jadi solat dia pun tak betul ibu-ibu. Orang yang di sebelah pun terasa hati. Nampak? Mana ukhuwahnya? Kalau memang ia pun ada kesalahan, maka anda watawassul bil haq. Bagi tahu dengan cara berhikmah. Dengan nada yang lembut. Bukan menghukum. Cakap elok-elok. Itulah namanya Islam.
Ketika ada saudara kita yang kurang, Anda kena tutupi kekurangan itu. Ketika Anda ada kekurangan, saudara Anda yang lain akan menutupi kekurangan Anda. Jadi kita jangan rasa perfection sangat ibu, karena kita pasti ada kekurangan. Al-mu'min mir'at al-mu'min. Jadi hikmah yang pertama tadi ibu-ibu adalah untuk mengukuhkan ukhuwah kita. Bagaimana caranya? Daripada perkenalan kita yang hadir sama-sama ke dalam masjid dan rumah Allah ini tadi selama 5 waktu sehari semalam, ini menjadikan kita kenal dan menjadikan hati kita jadi semakin saling berkasih sayang. Dan jangan ibu ayah anda remehkan dalam bab berkasih sayang, karena Nabi mengatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna lagi imanmu wahai umatku sehingga engkau mampu mengasihi saudaramu sesama Islam seperti engkau kasih kepada dirimu sendiri. Bayangkan ibu-ibu, jangankan nak kasih, yang ada marah lagi. Jadi tak sampai ibu. Tujuan dan hikmah daripada amalan solat berjamaah tu. Dengan kata lain, solat berjamaah ini juga adalah alat ataupun satu daripada penyebab untuk kita meraih kesempurnaan iman. Yang kedua, daripada hikmah solat berjamaah ni ibu-ibu, nak mengajarkan kepada kita sifat tawaduk dan rendah hati. Bahawa yang hadir ke rumah Allah tu tak kiralah orang miskin kah, orang fakir kah, dia tetap sujud dan rukuk di tempat yang sama dilakukan oleh orang yang fakir miskin yang tak ada apa tadi. Sama-sama cium tanah tu. Jadi bayangkan kalau solat berjamaah tapi lepas daripada masjid rasa angkuh, rasa sombong, tengok orang miskin pandang hina. Ini betul-betul tak faham apa erti solat jamaah tu. Samalah seperti anda menunaikan haji ketika ibu ayah anda dalam keadaan memakai ihram khususnya lelaki. Ada bezakah pakaian ihram orang yang raja, pemimpin atau menteri dengan orang biasa? Sama saja. Sama juga seperti perempuan. Jadi pada waktu solat tu ada bezakah? Sujud, tempat sujud orang kaya lain, tempat sujud orang yang miskin lain. Dalam masjid ya saya bicara. Sama kan karpetnya ibu-ibu? Tak kira anda orang kaya atau miskin. Dan sama juga ingatkan pada waktu anda dan saya sujud tu tanah yang kita cium, kita meletakkan anggota tubuh yang paling mulia ni muka ke tempat yang paling hina. Kenapa? Karena tanah tempat kaki atau tempat muka ibu-ibu berpijak. Tempat kaki berpijak, tempat yang hina. Jadi ini adalah hikmah yang kedua. Apa ibu-ibu? Untuk menyadarkan kita, untuk kita senantiasalah kita menjadi hamba yang tawaduk, rendah hati. Kenapa? Karena penyakit hati yang paling dahsyat, yang paling banyak merusak, dan dia merupakan induk ibu penyakit hati, kata Imam Ghazali yang saya sebut di awal tadi. 3 tadi, salah satunya apa? Sombong. Karena lawan dan antonim dari perkataan tawaduk tu kibrun, sombong. Maka saya ulang lagi, sebab apa iblis dihalau daripada syurga dan ampunan Allah ibu? Adakah sebab dia tidak menyembah Allah? Adakah sebab dia tidak beriman kepada Allah? Masya Allah, dia dulu lebih beribadah sebelum Nabi Adam ibu, karena dia dulu diciptakan oleh Allah. Tapi karena angkuh, merasa diri lebih baik, lebih hebat, angkuh dan ujub ni lah. Jadi ketika kita solat, kalau ada lagi wujud sifat tu, minta pertolongan kepada Allah. Kita tak faham lagi apa makna dan hikmah solat berjamaah tu. Untuk menyadarkan kita supaya jangan sampai kita menjadi hamba yang sombong. Tawaduklah kita senantiasa, terutamanya kepada sesama umat Islam. Hebat macam mana pun kita. Karena pada hakikatnya ibu-ibu, orang yang sombong ini bukan semakin tinggi darjat dia. Sebaliknya orang yang tawaduklah, ma tawadu'a ahadun illa rafa'ahu Allah. Kata Rasulullah, setiap orang yang tawaduk ini Allah akan angkat tinggi darjat dia. Apa kata Ali bin Abi Talib ibu-ibu?
menggambarkan sifat orang yang sombong. Ni ya, minta maaf ibu-ibu ya, orang yang sombong di dunia ini, gambaran dia ibu-ibu, seperti orang yang sombong ni, dia berada di atas puncak gunung. Dan ada orang yang di bawah kaki gunung tu. Ketika ibu berada di atas gunung Jerai, ibu melihat yang di bawah tu kecil atau besar? Begitulah orang sombong pandang orang ibu, dia pandang kecil orang. Tapi soalan saya, orang yang di bawah tengok dia atas besar ke kecil? Bahkan tak nampak lagi ibu. Betul tak? Maknanya anda sombong, orang pun pandang anda macam tu. Itu maksudnya ibu. Sama-sama kecil. Sama dari seperti ibu di atas gunung. Atau di atas tempat yang tinggi. Ibu di atas pesawat tengok, mana Ustaz Rizal ni? Hari ni kami nak melancong pula ni, tak dan nak mengaji. Perli Ustaz nah? Tak nampak, kecil sangat ibu. Saya pun tengok juga, mana ibu ni? Sama-sama kecil ibu. Bahkan tak nampak lagi ya. Jadi ingatkan diri kita, janganlah sombong sangat. Sombong itulah penyebab utama Allah campakkan tu iblis tu daripada syurga ibu, bukan daripada bintang hotel yang bintang 8, bintang 20 ibu ya. Masya Allah. Dan yang terakhir, hikmah solat berjamaah ini ibu-ibu, salah satunya yang ketiga adalah untuk menghilangkan daripada sifat dengki dan benci kepada sesama umat Islam. Karena sifat membenci ini ibu-ibu, dengan dialah munculnya hasad dengki itu. Ibu-ibu masih ingat lagi, tuan-tuan, apa maksud dengki? Hasad. Hasad ni pemusnah ibadah ni ibu-ibu. Induk pengetua ni dosa batin yang paling bahaya. Hasad, riak, sombong. Kenapa? Yang pertama sekali, hasad ini ibu-ibu sebenarnya lebih buruk, lebih membunuh daripada kanser ibu. Sebab orang yang hasad ibu, dia takkan pernah tenang hidup dia. Siang, malam, pagi, petang, takkan tenang hidup dia ibu. Jadi hasad bukan maksudnya saya nampak ibu ni ada kereta baru. Oh ni tak boleh ni. Saya nak kena beli juga ni. Awak jiran saya ni dia nak tunjuk sangat ke? Ingat saya tak boleh beli ke? Cia. Ini berimbang, bukan hasad namanya. Ibu namanya competition namanya ibu-ibu. Kalau benda tu halal tidak melibatkan maksiat, tak ada masalah. Ibu ada duit banyak, apa masalahnya? Ibu nak beli dan Allah suka. Hamba itu kalau diberi nikmat oleh Allah, dia gunakan nikmat tu. Tapi dengki ibu. Ketika ibu nampak orang dapat nikmat, jiran ibu ke atau kawan ibu ada kereta, ya Allah, harap-harap lumpuhlah dari ni. Kena stroke lah hang. Ya hang tak boleh bawa kereta hang tu. Ya hang muflis. Biar kamu mati cepat. Tak ada saingan aku lagi dah. Inilah hasad. Ketika kita berdoa dan berharap supaya orang yang kita benci itu binasa. Tapi kalau ibu tidak berharap kebinasaan dan ibu cuma nak melebihi dia sahaja, itu bukan hasad. Tolong pahami juga. Jadi kadang-kadang dalam keluarga awak yang dengki sangat ni. Tak boleh pula abang nak punya ni, hang nak punya juga. Bukan dengki, mak cakap. Sebab tu belajar tasawuf tu. Bukan Ustaz Rizal. Ada ustaz lain lah. Itu maksudnya. Lain hasad. Dengan nak bersaing. Itu competition namanya. Apa salahnya kalau duit saya banyak? Karena memang saya nak kenyamanan juga. Ibu ingat. Kata Rasulullah, arba'ah minas sa'adah. 4 tanda orang bahagia ibu. Kalau ibu ada 4 ni, Allahu Akbar. Ibu orang yang bahagia di dunia ini ibu. Yang pertama apa? Al-mar'a as-salihah. Suami yang mendapat pendamping isteri yang salihah. Atau isteri yang mendapat pendamping suami yang soleh. Bahagia dunia ibu. Walaupun bukan cerita-cerita saja ibu ya, walaupun makan pakai garam pun insya Allah kalau sama-sama soleh ibu ya. Tapi 2-3 hari boleh tahan lah Ustaz. Kalau 5 hari memang tidaklah. Garam sampai bila Ustaz? Contoh ni ibu ya. Jadi pasangan yang soleh dan solehah ibu. Ni nikmat. Tanda orang bahagia. Soleh maksudnya apa ibu?
Orang yang tahu hak-hak Allah dan takut kepada Allah. Itu maksud soleh, ibu. Tidak semestinya ibu katakan dia kena gelar ustadz, kah, profesor, bukan itu maksudnya, ibu. Dia takut tak kepada Allah. Dia tahu tak nak tunaikan hak-hak Allah. Sebab apa? Sebab kita nak menilai seseorang baik atau tidak berdasarkan hadis Rasulullah, bermula dari keluarga dia dulu, ibu. Jadi bukan saya atau ibu boleh menilai orang ni dari luar, nampak baik, alimnya, solehno, solehahnya, nampak sejuk, lembut. Balik ke rumah berubah menjadi, tak berani nak cakap. Hang ada salah ustaz nah, jangan banyak cakap. Jadi, ketika dalam rumah ibu, buruk perangai dia kepada keluarga dia, ibu, sebenarnya apa, ibu? Manusia yang paling buruk rupanya, ibu. Karena Rasulullah mengatakan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kalau kamu nak tahu, kata Rasulullah, siapa manusia yang paling baik, terutamanya akhlak dan agama dia di atas muka bumi ini, orang yang paling baik kepada keluarga dia dulu, kepada anak dan istri dia atau suami dia dulu, kepada menantu dan mertua dia dulu. Kepada menantu pun suka betul cakap pasal orang tua ni. Okey. Ini yang pertama. Yang kedua, ibu, tanda orang bahagia kata Rasulullah, 4 tadi ya. Yang kedua, al-jar as-salih. Ketika ibu-ibu dan tuan-tuan mendapat jiran yang baik dan soleh. Kalau ibu dapat jiran yang toleh, jangan salah sebut ya, soleh, baik, toleh. Ni paham-paham lah makna dia apa. Dalam bahasa Arab itu, ibu ya. Kalau jiran ibu yang tak elok agama dan akhlaknya, ibu, ya Allah, terutama akhlak dia, ibu, menderita hidup kita. Ada yang tak kena, terlebih parking sikit, terletak ni sedikit, macam-macam. Jangan abaikan bab jiran, ibu. Nabi pernah bersumpah 3 kali, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Nabi kata, demi Allah, tidak beriman hamba itu kepada Allah. 3 kali. Siapa ya Rasulullah? Kata sahabat, kil ya Rasulullah, man la ya'man jaruhu bawa'iqahu. Orang yang tidak tentram, tidak aman, merasa terganggu disebabkan perbuatan jiran dia. Jangan kata, tak apalah, ini kan rumah saya, ikut saya lah. Tapi bising, ibu. Jiran terganggu tengah sakit gigi ni. Walah jiran kami ni, tak faham gigi aku tengah sakit, dia bunyi lagu Bollywood lah, bunyi dis, macam-macam, ibu ya. Contoh ni, ibu, ini Masya Allah dosa besar, ibu. Jiran ni kata Rasulullah, mazala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrisu. Betapa dahsyatnya darjat jiran dalam Islam, sehingga Nabi menganggap jiran ni sampai Nabi berfikir dia sebagai ahli waris, ibu, kalau jiran dia meninggal. Kenapa? Karena setiap kali Jibril menyampaikan wahyu kepada Rasulullah, tak pernah satu benda ni miss. Jibril pesan kepada Rasulullah tentang jiran. Muliakan jiranmu, hormati jiranmu. Jiran ini, ibu, maksudnya dihormati. Karena Nabi mengatakan, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim. Saya bicara perspektif Islam, bukan perspektif barat yang bukan Islam. Saya mohon maaf. Hari ini dah banyak orang Islam jauh daripada ajaran Islam. Saya minta maaf, ibu. Saya tidak katakan dia tidak Islam. Dalam bab berjiran pun dah ikut semua dah barat dah. Saya minta maaf. Tak kisah dah you siapa, I siapa, I don't care, dia kata. Adakah itu ajaran Islam, ibu? Sebab itu saya minta maaf. Kalau ibu tanya kejayaan orang-orang kafir, terutamanya misionaris dan orientalis, inilah. Sebab mereka berjaya menjauhkan kita umat Islam daripada beramal dengan amalan Islam yang Nabi ajar. Dalam bab jiran saja, ibu. Masih belum lepas lagi nih. Sampai kita pun tak kenal jiran kita siapa nih. Bersenyum muka jauh sekali. Baklah hal masing-masing. Macam seakan nanti kalau dia meninggal boleh dia berjalan sendiri masuk ke kubur. Hati, ibu, jiran lain hak dalam Islam.
kategori syarat nih, orang yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhirat, kata Rasulullah, wajib bukan sunnah, menghormati dan memuliakan jiran. Jiran yang ibu dan saya wajib hormati, ada 3 kategori dia. Kenapa bab jiran Ustaz? Tadi bab jamaah, entah, saya pun tak tahu. 3 kategori ini ibu-ibu, sebab kan nak bahagia, ibu ya, kan bahagia. Jadi kalau kita nak bahagia itu tadi, kena pastikan kita dapat dengan izin Allah jiran yang baik. Jadi selepas ini, ibu atau anak-anak menantu, ketika mereka diberi rezeki oleh Allah, nak beli rumah, bagi tahu ke mereka, jangan tengok tapak rumah saja. Tengok dulu kiri kanan kamu. Pelajari dulu. Bukan nak intip rumah orang ibu. Pelajari dulu. Jadi macam mana hubungan dia dengan jiran ni. Sebab anda nak duduk di rumah tu bukan 1-2 hari. Betul tak ibu? Baik. Jadi jiran tadi ibu, ada jiran yang jiran ibu ni kaum kerabat dan Islam. Maka saya bincang benda ni sebab ada 3 hak dia. So dalam memuliakan jiran, ada jiran yang 3 haknya ibu wajib penuhi, ada jiran yang 2 hak dia ibu wajib penuhi, ada jiran yang 1 hak dia yang wajib ibu penuhi. Kalau ibu tak penuhi hak ini, bermakna ibu dan saya tidak menghormati jiran dan tidak termasuk orang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Na'udzubillah min zalik ibu. Apa hak jiran yang 3? Kalau jiran ibu orang Islam dan kaum kerabat ibu, ada 3. Hak yang pertama, sesama Islam. Hak yang kedua, hak dia sebagai kaum kerabat ibu. Hak yang ketiga, sebagai sesama manusia. Hak insaniah namanya. Ini kalau kaum kerabat kita Islam dan dia keluarga kita. Yang kedua, jiran ibu Islam, bukan kaum kerabat ibu. 2 hak dia. Hak sesama Islam. Hakul muslim al muslim khams. Di antara hak Islam ni apa ibu? Kalau dia salam, raddus salam. Ibu jawab salam dia. Ada ibu jiran, Assalamualaikum. Sombong, subhanallah ibu. Memulakan salam tu betul, sunnah ibu. Tapi jawab salam tu wajib. Kemudian tashmitul atis. Ini hak umat Islam. Berapa ramai ibu, bukan dia nak sebut yarhamukallah, dia marah lagi. Awak tak makan ubat. Haji. Ini hak umat Islam ibu. Kadang orang yang tak faham ibu, dia tengok kawan dia, mula dah. Dia tak selesa lah. Padahal haknya apa ibu? Yarhamukallah. Kalau kawan tu baca Alhamdulillah. Kalau dia bersedia tak baca Alhamdulillah, dalam mazhab Syafi'i, Imam Nawawi kata, tak payahlah kita doakan. Sebab dia kena Alhamdulillah tadi salah satu adabnya ibu. Yang ketiga, sakit. Ibu kena lawat. Itu hak umat Islam. Meninggal, ibu kena datang dan mengunjung ketika dia meninggal dunia. Dan kalau dia minta nasihat, ibu sampaikan kalau ibu boleh memberikan kaunseling ataupun nasihat. Dan yang ketiga, jiran yang bukan Islam dan bukan kaum kerabat ibu. Ni jaga. Jiran bukan musuh anda ya. Walaupun dia beza agama, ada hak dia satu yang wajib anda tunaikan. Hak sesama insan. Kalau anda berjiran dengan orang yang bukan Islam, bukan kaum kerabat, tapi hak kemanusiaannya, sesama manusia anda abaikan, bermakna orang tersebut akan dituntut nanti pada hari kiamat. Sebab dia belum lagi betul-betul menghormati dan memuliakan jiran dia. Yang ketiga apa ibu? Tanda orang bahagia. Al-maskan al-wasi'. Ibu punya rumah yang selesa dan luas. Jadi ibu rumah besar, ada banyak bilik, ada banyak ruang tamu, bilik air. Ini tanda orang bahagia ibu. Sebab salah satu maksudnya kalau ibu ada tamu, jadi ibu tak payah susah hati dalam bab aurat sebab ada tamu sendiri bilik dia. Anak-anak ibu semua laki perempuan beza-beza bilik dia, asing dan semua ni. Kan mohon maaf ibu ya, memang ini satu bab rezeki. Contohnya ibu kan kalau orang yang tidur semua ni, disitulah berkumpul. Kan kurang selesa ibu.
Itu saja maksud bahagia, itu maksud keselesaan jiwa ibu-ibu. Bukan masalah mewah atau tidak. Jadi untuk kita selesa, salah satunya rumah yang luas. Maka ibu tak salah kalau ibu bina rumah yang luas. Tapi janganlah rumah saya dibesarkan, kubur tidak. Macam mana nak besarkan kubur? Bukan ibu nak beli tanah luas. Dengan amalan lah maksudnya ibu-ibu. Dan yang keempat, al-markab al-hani. Ibu memiliki kenderaan yang selesa. Lepas ni ibu nak bagi kat saya. Contohnya BYD ke, apakah? Apa salahnya bagi Ustaz selesa kereta? Alhamdulillah, amin ya Allah. So tak ada masalah. Ustaz ni tak warak ni. Pakai kereta mahal contohnya. Tak ada kaitan ibu mahal murah dengan warak dan zuhud ibu-ibu. Tidak ada kaitan. Bahkan orang miskin mau dikatakan tak warak ibu-ibu. Kalau dia suka mendekati perkara syubhah, perkara haram, itu orang tak warak lah kepada agama namanya. Nampak ibu-ibu? Jadi kalau ibu ada harta, ada rezeki, ibu nak memiliki kenderaan yang mewah, ibu lepas ni nak beli helikopter, ibu nak beli private jet, beli ibu. Jangan ibu merasa bersalah. La tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum. Jangan sekali-kali anda mengharamkan sesuatu yang dihalalkan oleh Allah. Apa dalilnya Ustaz kita boleh hidup mewah kaya? Saya mau tanya kepada ibu-ibu semua. Nabi apa yang paling kaya? Nabi mana? Siapa nabinya? Rasul yang paling kaya nih. Nah, Nabi Sulaiman dan Nabi Daud ayah dia. Dahlah raja, kaya pula. Kalau ibu mendefinisikan bahawa warak dan zuhud itu tidak boleh punya harta banyak, bermakna orang yang pertama sekali tak boleh punya harta dan kekayaan tu Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Tapi ibu tanya macam mana ibu baca Al-Quran, nikmat Allah beri kepada dua Rasul ni, anak beranak ni, subhanallah. Belum lagi sahabat-sahabat Rasulullah, Abu Bakar, Utsman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas. Ini orang kaya ibu, tapi mereka zuhud. Saya ulang, ibu nak selamat ketika ibu kaya, pastikan zuhud dan warak saja. Dah, itu saja. Zuhud dan warak. Bukan maknanya ibu selamat, harta itu tidak boleh ibu miliki. Bukan itu maksud selamat orang yang kaya. Tapi orang yang kaya adalah orang yang zahid, orang yang zuhud. Bahkan saya ulang ibu-ibu, satu hadis yang sahih Rasulullah mengatakan, innamat dunya li arba'ati nafar. Dunia ini ada 4 golongan saja. Golongan yang pertama, nomor 1 yang paling afdal ibu-ibu. Abdun razaqahullahu ilman wa malan. Seorang hamba yang Allah anugerahkan dia ilmu dan harta. Fahuwa yattaqi fihi rabbah wa ya'lamu lillahi fihi haqqan wa yasilu fihi rahimah. 3 ni saja ibu perlu buat kalau ibu harta ada dan ilmu ada. Dia tahu apa hak-hak Allah yang wajib ditunaikan. Dia tahu apa hak-hak manusia yang terdapat dalam harta dia. Dan yang ketiga, dengan harta dan ilmunya dia semakin menghubungkan tali silaturahim. Maka Nabi kata, yang 4 ni tadi, orang yang pertama ni afdal manazil. Ni golongan yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala ibu. Jadi kalau ada yang mengatakan miskin yang paling afdal, bagaimana hadis ini? Bagaimana Nabi Sulaiman? Bagaimana Nabi Daud? Bagaimana juga para sahabat-sahabat yang lainnya? Jadi itulah pentingnya kefahaman ya, ibu-ibu rahmati Allah. Jadi kembali kepada hikmah salat berjamaah tadi ibu-ibu, yang pertama apa? Untuk menjalin ukhuwah, kasih dan sayang. Yang kedua, salat berjamaah ini ibu untuk mengajarkan apa? Sifat tawadhu' dan rendah hati. Dan yang ketiga apa ibu? Untuk menghilangkan rasa ataupun perasaan dengki, hasad dan benci kepada sesama umat Islam. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pertemuan berikutnya baru nanti kita akan mulakan adab-adab yang perlu dilakukan oleh imam. Nanti baru syarat-syarat imam dan baru kita bincang adab-adab makmum. Dan dalam hal ini juga kita akan bincang nanti bagaimana seseorang itu boleh dikatakan muafiq dan bagaimana seseorang itu dikatakan masbuq. Karena kalau ibu masbuq sampai-sampai mendapati imam sudah nak rukuk,
Ketika ibu berdiri, ibu dulu baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim atau bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Imam rukuk tadi sempat berdiri tadi dah bersama dengan imam. Maka pada waktu itu ibu tidak boleh langsung rukuk, ibu kena ganti ni Al-Fatihah yang ibu boleh baca sepanjang anda dapat imam tadi berdiri. Jadi nanti semua ini insya-Allah kita akan ulas ibu ya, berkaitan dengan hukum hakam, fiqhnya dan juga tasawuf berkenaan dengan solat-solat berjamaah antara imam dan juga makmum. Wallahu a'lam bissawab. Baik, ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian, ada soalan? Tak ada ya Bu? Ada, silakan Puan. Sembahyang sunat, ya niatnya gabung ya maksudnya. Okey. Ya, sunnah yang soalan ini bagus sekali. Ini namanya ishtirakun niyah fil ibadah. Anda menggabungkan dua niat atau tiga niat dalam satu ibadah. Maka ibadah terutamanya bab solat. Anda tidak boleh sesuka hati menggabungkan satu ibadah ini dengan ibadah ini, solat dengan solat ini. Sebelum Anda tahu dulu bahwa ada solat ni ibadah mustaqillah, ada ibadah yang mutlaqah, yang ghair mustaqillah. Maksudnya solat yang mustaqillah, solat yang ada waktu tersendiri. Yang ni anda tidak boleh himpun ni. Solat duha dengan qabliyah, anda himpun. Tak boleh. Sebab qabliyah, sunnah mustaqillah dan juga sunnah duha mustaqillah. Tapi, ada solat yang mutlak, yang tidak terikat dengan waktu dan tempat. Yang ni boleh anda gabung. Contohnya, saya katakan tadi solat mustaqillah, dua-dua ya, mustaqillah. Tapi kalau salah satu mustaqillah, anda solat qabliyah. Sekali niat, tahiyat al-masjid dan sunnah mutlak boleh. Kenapa? Karena solat sunnatut tahiyat al-masjid yang dituntut itu adalah amalan anda solat dalam masjid itu. Bukan harus niat tahiyatul masjid itu, tapi perbuatan anda menunaikan solat dalam masjid itu, maka anda sudah dikategorikan orang yang menunaikan hak masjid lah, tahiyat al-masjid. Ya? Boleh. Kalau ibu nak dapat pahala, niatkan. Tadi sampai-sampai orang dah azan dah selesai. Maka solat zuhur ni contohnya. Ibu masuk. Kan ada solat qabliyahnya, ada solat sunnah mutlaknya. Dan ibu sekali nak solat taubat contohnya ni. Solat taubat ni solat juga yang tidak terikat dengan waktu. Ibu boleh buat pada bila-bila masa saja, kecuali pada waktu yang dilarang. Selepas asar, selepas subuh. Jadi ibu masuk ke masjid tadi, niat ibu apa? Ibu solat qabliyah dulu, karena dia lebih tinggi. Karena dia muakkad. Salat qabliyah, kemudian niatkan salat tahiyat al-masjid, dan kalau ibu nak salat taubat, silakan. Tambah lagi, tak ada masalah. Jadi kalau ibu nak buat dua, qabliyah dan tahiyat al-masjid di dalam masjid yang ketika ibu masuk tadi, maka ini boleh. Tapi kalau ibu katakan salat qabliyah, ibu nak tadi saya katakan nak himpun dengan salat duha atau salat witir yang ibu tak buat malam tadi, atau salat qiyamul lail, sunat tahajud maksudnya, tak boleh. Sebab mereka ni masing-masing ada waktu tersendiri. Salat hajat boleh. Salat hajat sebab dia masuk, ya, salat taubat saya katakan tadi, salat hajat ini masuk kategori salat yang boleh tak ibu lakukan pada waktu malam? Boleh tak ibu lakukan pada waktu siang? Tapi kalau salat witir, boleh tak ibu buat pada waktu duha? Kalau solat qiyamul lail atau tahajud, boleh tak ibu buat pada waktu pagi atau siang? Solat duha, boleh tak ibu buat pada waktu malam? Ini maksud solat mustaqil tadi. Dia ada waktu dia tersendiri. Kalau yang seperti ini ibu dapati, dhabit dia, itu dhabit dia, kalau dia ada waktu tersendiri, tak boleh dibuat pada waktu yang lain. Lain kalau qada, maka dia ini tak boleh dihimpun sama-sama yang ada waktu tadi. Tapi kalau ibu nak himpun dia dengan solat yang tidak terikat dengan waktu, boleh. Boleh. Itu kenapa kalau ibu contohnya puasa Ramadan, nak sekali niat puasa 6. Ibu ya, puasa 6. Tapi pastikan ibu kena niatkan yang nombor atas dulu. Kalau yang fardu, fardu dulu. Jadi qada dengan puasa 6. Boleh dihimpun, walaupun ulama dan mazhab berbeza pendapat dalam hal ini,
Tapi pendapat dalam mazhab Syafi'i itu boleh ibu. Cuma ibu kena ingat, ibu cuma dapat menghimpun di pahala niat saja. Kalau ibu tanya dapat tak pahala sebiji puasa 6 tu? Apa kelebihan puasa 6 ibu? Salah satunya, man shama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Syawal fakanahu siyam ad-dahri. Seperti ibu menunaikan puasa sepanjang tahun tu. Kalau ibu himpun solat puasa Ramadan yang ibu katakan ada qada pada bulan Syawal, sekali ibu niatkan dengan puasa 6 tadi, maka ibu tak dapat kelebihan puasa sepanjang tahun tu. Karena kalau ibu nak dapat, ibu kena asing buat 6 lain, Ramadan lain. Sebab dalam satu hadis yang sahih ibu, puasa Ramadan ini bersamaan 1 hari bersama dengan 1 bulan. Jadi kalau ibu puasa Ramadan 1 bulan, ini bersamaan dengan 10 bulan. Ini hikmahnya kenapa dikatakan sepanjang tahun. Tapi soalan saya, ibu dah puasa 10 bulan, dah cukup setahun tak? Bagaimana nak cukup setahun ibu? Tambah 2 bulan lagi. 2 bulan inilah terletak pada puasa sittan min Syawal tu kata Rasulullah. Kalau ibu tak buat asing, tak dapat 2 bulan tu. Ibu cuma dapat pahala niat sahaja. Sebab tu saya syorkan di sini kepada kita semua ibu-ibu, kita memang kalau boleh tu nak yang mudah, tapi kalau memang ada yang lebih baik, walaupun agak susah, buatlah yang lebih baik. Betul tak ibu? Jadi jangan kita cuma nak shortcut saja. Kalau memang ada yang lebih afdal, sebab memang dalam hadis yang sahih ni, puasa 6 itu, ka siam syahraini, pahala dia, dialah yang mengkomplitkan 2 bulan daripada 10 bulan kelebihan daripada Ramadan tu, ibu-ibu. Boleh faham ya? InsyaAllah dalam bab menggabungkan niat ni juga nanti akan ada ya, akan ada sedikit isu nanti saya akan bincang dalam bab salat berjamaah ni. Termasuklah juga saya akan bincang juga ibu kena tahu mengqadha salat tadi. Jadi ibu hari ini ada salat qadha, contohnya saya tidak tahu ya, mungkin ibu-ibu dulu ada tinggal pada waktu umur 30, 40 tahun dulu ada salat ibu 1 atau 2 tahun tinggal contohnya. Ibu tak perasan, tapi ibu memang pasti tak solat, contoh ya, contoh, bukan saya katakan iya. Ada 5 waktu tu memang ibu tak solat 5 waktu. Ibu solat tapi ibu confirm tak solat ada 1-2 waktu, tapi ibu tak pasti. Dalam mazhab Syafi'i ibu wajib qadha semua solat ni. Dan bagaimana kalau sekiranya ibu nak buat sunnah tadi? Sunnah qiyamul lail yang biasa ibu buat, sunat duha, boleh tak? Sementara qadha saya ada hukumnya nanti. Ibu ya, insya-Allah kita akan ulas nanti pada pertemuan berikutnya. Jelas ya puan ya? Jelas ya? Insya-Allah. Baik, kita tutup majlis kita. Yang kedua ibu-ibu, boleh maafkan saya ibu ya, hari itu saya terlupa. Okey. Baik, kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر وأدخلنا الجنة مع الأبرار بغير حساب ولا عذاب يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.